Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah, ibni almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin, Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam berkenan menerima mengadap Puan yang terutama Yun Hyeon Bong, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Korea ke negara Brunei Darussalam yang akan menamatkan perkhidmatan. Majlis mengadap berlangsung di Istana Nurul Iman. Puan yang terutama menyembahkan surat tawaliah pelantikan ke hadapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam pada 7 Julai 2018. Musabakah membaca Al-Quran bahagian dewasa peringkat akhir kebangsaan tahun 1442-2021 diteruskan malam tadi di Dewan Plenary Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Berangkat ke majlis tersebut, Dulian Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik Ibni Kebawah Dulian Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muizzaddin Wat Daulah. Enam lagi peserta memperdengarkan bacaan masing-masing pada malam kedua majlis musabakah tersebut. Keberangkatan dulian teramat mulia dijunjung oleh yang berhormat pihin udana hatib Datuk Paduka Seristia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ugama selaku pengerusi jawatan kuasa tertinggi Musabakah membaca Al-Quran bahagian dewasa peringkat akhir kebangsaan bagi 1442 hijrah dan ahli-ahli jawatan kuasa tertinggi Musabakah. Bacaan surah Al-Fatihah dipimpin oleh yang dimuliakan Pihin Orang Kaya Paduka Setia Raja, Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Suhaili bin Haji Mohidin. Surah Al-Fatihah Peserta memperdengarkan bacaan ialah Awang Muhammad Zul Hafiz bin Haji Awang Tengah dan Hajah Nur Faizah binti Haji Imran, Awang Haji Nasrul Fakri bin Haji Yahya dan Hajah Nur Hafizah binti Haji Hasan, Awang Haji Hazwan bin Haji Salim dan Dayangku Fauziah Nadirah binti Pengiran Haji Jofri. Musabakah membaca Al-Quran bahagian dewasa peringkat akhir kebangsaan mencapai kemuncaknya malam ini dengan pengumuman keputusan dan penyampaian hadiah kepada para pemenang. Bagi memperkasa pendidikan kekeluargaan dan mengenal pasti isu serta cabaran dalam kehidupan berkeluarga, Kolej Universiti Perguruan Agama Sri Begawan Kupu SB menganjurkan muktamar antarabangsa Fiqh Al-Usra Muafiq. Majlis diadakan sempena sambutan Hari Keluarga Kebangsaan. Majlis dirasmikan oleh Yang Berhormat Major General Besara Datuk Paduka Seri Awang Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan menjana generasi berwawasan Prosiding seminar antarabangsa fiqh al-usrah Pembentangan kertas perdana bertajuk Keluarga Sakinah Mawaddah Warahmah disampaikan oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama, Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar, Ketua Hakim Syar'i. Pembentangan antara lain menjelaskan dalam mengukuhkan sesebuah institusi kekeluargaan, setiap individu dan masyarakat memainkan peranan penting dalam membentuk keharmonian dan kesejahteraan sesebuah keluarga sejajar dengan konsep negara Melayu Islam beraja sebagai asas bagi pembinaan sebuah keluarga dan mengenai isu-isu yang membawa kesan terhadapnya. Pencarah dari dalam dan luar negeri juga membentangkan kertas utama dan kertas kerja selari melalui muktamar seumpamanya diharapkan dapat mencapai penyelesaian jangka pendek dan jangka panjang kepada masalah sosial yang dihadapi oleh masyarakat ke arah kehidupan keluarga harmoni. Lapan resolusi dicapai semasa muktamar antarabangsa Fik al-Usra Muafiq College University Peguruan Ugama Sri Begawan Kupu SB. Salah satu daripadanya ialah pembentukan keluarga semasa pandemik COVID-19 dan revolusi industri 4.0 perlulah berasaskan masyarakat yang berilmu. Resolusi dibentangkan semasa majlis penutupan Muafiq. Hadir pengiran Datuk Seri Paduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Terdahulu ceramah khas Fiqh Al-Usrah disampaikan oleh Dr. Haji Adnan bin Haji Basar, Rais Kupu SB bertajuk Amalan-Amalan Sunnah Teras Keluarga Sakinah Mawaddah Warahmah yang antara lain menekankan asas kebahagiaan dalam berkeluarga iaitu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengikut amalan akhlak atau sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui hadis-hadis. Dan dibaca bertahun ni. Siapa yang mula-mula cincin jawab soalan saya. Saya beri cincin. Banyak nak, banyak cincin banyak. Semasa pembentangan resolusi muafik antara lain menekankan keperluan melaksanakan modal kediaman sakinah patuh syariah untuk menjamin ketenangan keluarga. Laporan resolusi diterima oleh Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama daripada Profesor Madya Dr Zahiri bin Awang Mat ketua bahagian kertas kerja perumus dan pelapor. 6125 warga emas telah menerima suntikan vaksin COVID-19 sejak pembukaan tempahan slot suntikan bagi golongan tersebut pada 22 April lalu. Seorang lagi warga emas tertua menerima suntikan vaksin COVID-19. Dan Haji Kulam binti Tahir dari Kampung Katok Tungku menerima suntikan dos pertama vaksin COVID-19 AstraZeneca. Beliau menerima suntikan vaksin di pusat vaksinasi COVID-19 di Hospital Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Mutadibillah Tutong bersama anak-anaknya. Saya rasa ini merupakan satu tanggungjawab, jawab sebagai rakyat kebawah yang memulia untuk sama-sama uh, menjaga mengawal uh, COVID-19 dengan adanya suntikan uh, ini. Tadi dipahamkan bahawa kita akan dapat mencegah, kurang-kurang mencegah daripada COVID-19 daripada merebak Menurut Kementerian Kesihatan, semakin ramai penduduk yang menerima vaksin, semakin hampir negara mencapai imuniti kawanan yang dapat mencegah penularan virus COVID-19 dan melindungi golongan yang tidak boleh menerima vaksin. Tujuh kes aktif jangkitan COVID-19 masih dirawat di Pusat Pengasingan Kebangsaan. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya mengenai perkembangan terkini situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam memaklumkan tiada kes baru jangkitan dicatatkan kemarin. Sementara itu jumlah keseluruhan kes di negara ini kekal 246 kes dengan kes yang sembuh 236. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020, manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 105 kes. 696 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori, 19,587 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac 2020. 424 ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 132912 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148. Pelaksanaan inisiatif-inisiatif pengangkutan di bawah Asean Comprehensive Recovery Framework (ACRF) serta status kerjasama bersama rakan-rakan dialog antara dibincangkan semasa mesyuarat pegawai-pegawai pengangkutan kanan Asean Storm kali ke 51 mesyuarat diadakan melalui sidang video berakhir kemarin. Hadir Awang Haji Muhammad Nazri bin Haji Muhammad Yusof, setiausaha tetap di Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Mesyuarat antara lain membincangkan hasil perundingan perjanjian pengangkutan udara komprehensif ASEAN EU, ASEAN EU kata yang telah dipersetujui semasa mesyuarat khas pegawai-pegawai pengangkutan kanan ASEAN dan Kesatuan Eropah mengenai ASEAN EU kata pada 2 Jun 2021. Perjanjian ASEAN EU kata merupakan perjanjian perkhidmatan udara block to block buat kali pertama diadakan di dunia. Mesyuarat Storm ke-51 dipengerusikan oleh Tuan Cheng Pik, Ketua Pengarah Jabatan Logistik Am, Kementerian Kerja Raya dan Pengangkutan Kemboja selaku pengerusi mesyuarat pegawai-pegawai pengangkutan kanan ASEAN Storm bagi tahun 2021. Hasil mesyuarat akan dibincangkan semasa mesyuarat Storm ke-52 yang akan menumpukan ke arah menyelesaikan annual priorities key deliverables for transport in 2021 untuk dihadapkan dan dipertimbangkan semasa mesyuarat menteri-menteri pengangkutan ASEAN ATM kali ke-27 yang dijadualkan pada bulan November 2021. Bengkel memantapkan dakwah anjuran bersama Kolej Universiti Perguruan Ugama Sri Begawan, Kupu SB dan Pusat Dakwah Islam, Kementerian Hal Ehwal Ugama, akan diadakan pada 12 hingga 17 Jun 2021 di Kupu SB. Objektif Bengkel untuk memperkasa strategi dakwah yang relevan dengan keadaan dan perkembangan semasa, memantapkan metodologi dakwah dengan penggunaan media teknologi dan meningkatkan kemahiran dan kewibawaan da'i dengan teknik-teknik penyampaian mesej dakwah yang lebih berkesan. Dr. Mikdar Rusdi, Dekan Fakulti Usuluddin Kupu SB semasa sidang media berkata bengkel selama lima hari itu dihasrat akan dapat memperkasa para penceramah atau da'i bertauliah daripada Majlis Ugama Islam Brunei, pegawai-pegawai pelajaran ugama di Kementerian Pendidikan dan pegawai-pegawai pusat dakwah Islam yang berkaliber melalui integrasi ilmu teori dan praktik dalam memantapkan strategi dakwah yang tajam, relevan dengan situasi perubahan semasa dan mengambil berat terhadap masyarakat. sini dapat dipahami bahawa berkomunikasi, berdakwah dengan metod yang sesuai. Juga hadir Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, pengarah pusat dakwah Islamiah. Maklumat lanjut hubungi Fakulti Usuluddin Kepul SPD Talian 223-6277. Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik JPES, Kementerian Keuangan dan Ekonomi akan meneruskan klinik e-sensus bagi banci penduduk dan perubahan BPP 2021 di Kementerian Kementerian dan daerah-daerah dalam usaha membantu ketua isi rumah bagi pendaftaran e-sensus sebelum tempoh berakhir pada 21 Jun ini. Dalam siaran akhbarnya, JPES dengan kerjasama Jabatan Perdana Menteri, Jabatan Daerah Temburong dan Jabatan Daerah Belait, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Kementerian Hal Ehwal Ugama akan mengadakan klinik e-census BPP 2021 dari pukul 8 pagi hingga 12:30 hari dan pukul 2 petang hingga 4:30 petang. Klinik e-census akan diadakan pada tarikh dan tempat seperti yang tertera. BPP 2021 dilaksanakan di bawah Akta Banci Penggal 78 dari Undang-undang Negara Brunei Darussalam.